Hi guys, welcome to Milharana Silk Cooking Channel. Ini tinggal teman rasa merasa sin sambal dekat teman hada ganda ring naik tine. Hitim mami tana ring tina lo kulu nugi hatrak kapan tina. Hemagi mesu dulu nulu kika kapan tina. Hitam mami mbala kada ring tina kak wadi pura ring tina. Hemagi mesu sin mbala kika karan tina. Sin ini mesu henda tina kara pinca. Karan mu kurun dulu tu tina. Miris kali, api terasa anu awas sih pemani. Mami itu mesin di kah marak kita dina, lunu dina, soal pair. Ya bagaimana gambaris mesin hendak dina. Ini mesti kat ekor tu korang nak pilih. Kau mesti rasa tak sih sambal kat kadangan di kelabu malam api terpang kanda, roti kanda. Ya bagi awas tahu lalu batik kunat kanda. Rasa ni mesti dah dah katanya. Mati dina lunu dikat pada buruk tu. Nah, bagaimana membeli kat dekat mami ada yang garanti dina. Membeli kat beri yang dibuat dina. Mati kini mesti bagi dia kadangan non kila. Mesti dia kadangan larang. Jadi api balum itu di kau mesti kerjakan. Mesa handi deka ke pramal ni tamai mama tel leka tu korogan ni meok kong tika badi ni adu jindare meka mele wendo wagi kata kata apa kena wapu kati ini ka tel tika tel jindare mele tel goda kone wendo ke mimi ta mele wendo kada gano kota apa tu kuwa meka badan dan badan gano mama tika badan wagi tamai gano ni apa tu kata kalti agano kuwa ane ka meka tiene wapu roda tia Jadi sambal hajar aku tu jengu kelapak kat dia kami tu mevi dia tegang dat, namu, eh mana mevi waktu tu tiket hujan awak pita, mereka bezal awak ni gat, namu kuda mevi, waktu tu sama itu, semang dia nak kat dia, kami ready hujan ni, apa ni kan, apa tu mevi dia bezal agan ni kan, tu orang tu kuda tel itu tu orang agan ni, awak mevi tel tiket entah macam, kami dia mana kerja ni mevi sehari dekik. Mereka jadi cara pinca pot badan daerah la, luno tika. Apa aduh binder tiada netan petak kalu ini ada petak sudu luno tika tengok orang kata yang sudu luno kemas tika ni kita. Apa itu ting api sing sambal hada kata ting api tu orang wujud hada kata puluan. Apa rasa no? Apa itu ting kaya dimiliki aduh edi kerana puluan. Ewa ke sini aduh edi kerana puluan. Ewa ke apa? Sudu luno ni wajib kita kerjakan peluang. Mungkin api kemas taruh, mungkin kerumitan. Mama kasih tu mevi kita hadagan. Oh, itu bodak. Kehaya mehaya loko tu tak dalam kalu ni bana. Mungkin tu ni wajib cuk tak. Ya Allah, kalu mau ni ni he. Karena mau nak hendak. Mevi kita samai, mevi sekali tiga badan dah ni. Mama yang dia tu, kembali ke dalam tikar tikar kita, yang apa ini, sini, apa tikar tikar yang lain, siapa lagi sini kita bicara, punya dia itu rumah, kita mana ada telurnya, apa itu mama dia tu, dah nanti set kerangan tu semua, kimi itu gindereng, adu gindereng, mama dia tu beda kat. Orang apa kimi itu mama dia tu, mana benda lagi orang kan, beda kat dia na, itu tel, setelah mana kita dengan orang orang tikar telurnya. Jadi ngapai mevi dia tu, ada agak dah, kalau dia agak lap puluan, tak terpo. Mereka apa tu, sambal yang kan tanggal ada agak lap puluan, lalu tapi cuta bela orang ada agak dah, apa tu kalau dia agak lap puluan, rasa kan lap puluan. Dan tamai mal dia boleh tiga cuta. Mama, dipeng buat kerana mevi dia tu, tamai sini tiga kedudukan ni. Orang ini ngapai tu, pepper ini beri dia tu hari masuk, dah itu kumat luhun baju nak kuda. Sebagai umbal gantikan, anda laksan tu. Siap mula kawan pasi, eva tu tiga tiga itu nih, bahu maduin, tel maduin, rasa tu memang jadi hadagan pula. Apa itu? Satu deka puna mereka tiada nak pulua, memang jadi hadagan dah. Mana rasai? Apa itu si si sambal pang, batik ke pang, ke roti mana hari hadagan? Apa itu capati lagi? Eva ni, puna menjadi kita kena pulua. Masih ini ke? Hokam memang jadi, ikut bergerak. Orang ini mam memang dia tu. Rasa itu suanda itu, hada kata, umbala kalau bodak pedih, mesti ya, no, ini, api itu, orang mereka kekak kanan puluan, hari si hada kanan puluan dia, tiada kanan puluan yang bagaimana, mungkin jika pelawa kata, pelawa orang,
පොඩි වෙලාවක් අරගෙන මේ විදිහට හදාගත්තේ අපිට පුළුවන් මේක සීන් සම්බල් කියන්නේ ටක් ගාලා හදනවා වගේම තෙල් දාලා අපි මේක වතුර ටිකක් එක්කම වතුර බහිනකම් හිම් අඩු ගින්දරේ තිබිච්චම අපිට ඒ තෙල් ටික ඒ විදිහම ලැබෙනවා එතකොට අපිට ඒකේ මිරිස් කෑලි ටික ඉතුරු ටික ඒ විදිහට මේකෙන් බැද ගන්න පුළුවන් ඉතින් මම මෙන්න මේ විදිහට ලස්සනට රසට හදාගෙන තියෙනවා ඉතින් ඔයාලත් මේ වගේ ට්‍රයි කරන්න ඉතින් ඔයාලත් මේ වගේ ට්‍රයි කරලා හදලා බලන්න ඔයාලත් මේ වගේ හදලා බලලා ඉතින් අපිට ගැටලු චෝදනා තියෙනවා නම් පල්ලෙහෙන් කමෙන්ට් එකක් දාන්න ඒ වගේම සබ්ස්ක්‍රයිබ් කරලා නැති කෙනෙක් ඉන්නවා නම් සබ්ස්ක්‍රයිබ් කරන්න ඉතින් බොහොම ස්තුතියි අපිත් එක්ක එකතු වුණාට